Ya. Yeah. Siapa yang ada, tolong. Alright, ha, sharing kita sharing berkenaan dengan bab satu. Okay, tolong buka nota masing-masing, nota masing-masing. Ha, thank you, thank you, thank you. Uh, abang yang bertugas ke kakak yang bertugas dekat Cosmet. Thank you very much. Okay, now, sekarang ni kita nak fokus on, right? minggu lepas siapa lagi ingat minggu lepas um, right sampai minggu lepas siapa ingat dalam satu soalan dalam satu-satu soalan tu ada berapa perkara yang kita bincangkan minggu lepas ha, ini untuk memahamkan lagi okey ini nak memahamkan lagi right ada berapa ada berapa perkara okey tolong tulis kat situ ada berapa perkara yang kita bincang minggu lepas dalam setiap soalan tu ada berapa perkara? Ada tiga perkara. Okey, yang pertama apa? Dalam setiap soalan tu mesti ada apa? Mesti ada kata tugas. Ha, ni mesti tak follow lah ni. Alright, dalam soalan tu mesti ada kata tugas, dalam soalan tu mesti ada kendak soalan dan dalam tu mesti ada tajuk. Okey, nah kita pergi pada yang pertama, soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama, mana tajuk dia? Ya, mana kata tugas dia? Ini kata tugas. Okey, cikgu Aris tulis kat sini K T. Nampak tak? Okey, kemudian right, kemudian Kerajaan Alam Melayu ni adalah sebagai tajuk dia. Tajuk cikgu Adis letak TJ lah. Okey, mana kendak soalan dia? kena soalan dia dia nyatakan saja okey nyatakan saja so kalau soalan keluar ini soalan nombor satu ni selalunya keluar dalam struktur okey selalunya soalan keluar dalam soalan struktur uh, yang dua markah punya okey funan uh, awak jawablah mana-mana satu ya mana-mana uh, satu ni ya ataupun awak jawab yang ni pun boleh kerajaan tanah besar seperti apa dan Uh, kerajaan di kepulauan seperti apa ha awak jawab macam tu lagi cantik okey kalau soalan ditanya nyatakan kerajaan alam melayu yang muncul di alam melayu sebelum kedatangan barat okey awak jawab kerajaan alam melayu yang muncul di alam melayu sebelum kedatangan barat ialah kerajaan di tanah besar seperti kerajaan funan dan angkor manakala kerajaan di kepulauan seperti majapahit dan sriwijaya ha macam tu okey now kita pergi pada yang kedua, soalan kedua. Soalan kedua ni ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu. Ini ha, ni sangat popular. Yang yang Cikgu Hadi beritahu tadi yang ada empat. Yang pertama sekali ha, dia nak ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu. So awak kena tahu ya ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu. Yang pertama ada raja. Ha, awak jawablah. Okay. Ha, pilihlah mana satu yang awak ingat. Okay ini yang Cikgu Hadi namakan minggu lepas Cikgu Adis ceritakan uh, bagaimana cara nak ingat fakta kan? Nak ingat fakta tu, keluarkan uh, satu perkataan daripada uh, uh, ayat yang ada. Ha, Okey, ini maksudnya. Semua dah faham kan? Cikgu Adis keluarkan, awak ingat je. Tonggak. Tonggak ni maksudnya ialah... Uh, uh, tonggak ni maksudnya ialah orang yang betul-betul penting yang teratas sekali. Ha, okey. So raja menjadi orang yang teratas ataupun uh, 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 apa peranan utamalah dalam sebuah kerajaan. Ha, okey. Kemudian taat. Okey, rakyat mesti taat pada raja. Okey, awak bagilah contoh. Kemudian pergi pada undang-undang. Kenapa undang-undang itu -undang perlu? Ha, awak bagi contoh dia. Kemudian ada wilayah pengaruh Okey, wilayah pengaruh ni merupakan kawasan yang rakyatnya terima. Ha, cikgu Adis keluarkan terima. contohnya kerajaan Fu Nan. Okey. Kemudian seterusnya pergi pada rakyat. Okey, ciri yang keempat ialah rakyat. Rakyat ialah penduduk yang tinggal dalam sesebuah wilayah tu. Okey, now kita pergi pada um, contoh yang diberikan kat sini ialah Sriwijaya. Okey, soalan nombor tiga soalan nombor tiga ni ialah berkenaan dengan bagaimana. Kalau bagaimana tu dia nak cara. Ini kita panggil soalan kebat. Saja cikgu dia letakkan kebat kat sini supaya awak boleh fikir sikit lah. Okay. Right. Bagaimanakah untuk memelihara warisan bangsa supaya berkekalan? Okay. Right. Bagaimana? Okay. Um, Fakta yang Cikgu Adif keluarkan ialah cinta, waris, UNESCO dan pusat. Okey, awak bacalah sendiri kat situ ya. Uh, nanti tak cukup masa Cikgu Adif nak sertakan. Okey, apakah kaitan telaga batu? Telaga batu. Telaga batu ni yang macam batu nisan tu. Ingat tak dalam buku teks awak? Dengan kesetiaan rakyat Sriwijaya kepada Raja Sriwijaya. Dia merupakan upacara kesetiaan. Okey, so rakyat perlu meminum air dari yang ditadah dan diminum oleh rakyat untuk tunjukkan kesetiaan kepada pemerintah. Okey, air dialurkan, dialirkan atas um, telaga batu tu kemudian rakyatnya tadah dan minum. Itu adalah untuk menunjukkan bahawa rakyat tu akan sumpah bersumpah taat setia kepada pemerintah. Uh, sebab tu zaman dulu pemerintah dia dia dia, dia uh, apa berkuasa mutlak ya pada zaman dulu, ya. Okay, now ini ciri-ciri negara bangsa yang diwariskan. Okay, ini yang cikgu Adis uh, beritahu tadi uh, soalan yang uh, sangat penting untuk anda untuk anda faham bagaimana warisan itu diteruskan. Ah, ha, okay, ini soalan yang cikgu Adis uh, fikir ini bermalam-malam fikir macam mana cara nak sampaikan supaya awak awal lebih faham dalam buku teks tu sikit je. Okey contohnya kerajaan Sriwijaya yang berpusat di Palembang teruskan ciri negara bangsa okey uh, daripada kerajaan awal. Tadi cikgu Adil sudah terangkan kan iaitu kerajaan Funan dan Champa yang memberi asas kukuh sehingga memberi kesan kepada uh, pe, wujudnya empire Sriwijaya yang terkenal pada waktu tu. Kemudian ia diwarisi pula oleh KMM iaitu Kesultanan Melayu Melaka Alright sehingga uh, yang menyerapkan uh, yang menyerapkan ciri-ciri lain pula untuk mengukuhkan untuk memantapkan uh, pemerintahan KMM pada waktu itu sehinggalah uh, KMM berkembang uh, menjadi empayar KMM yang terkenal okey right, kemudian dikukuhkan lagi dengan apa warisan oleh kerajaan Johor Riau, Kesultanan Johor Riau yang meneruskan ciri-ciri dan menekankan kepentingan Islam. Okey, ini adalah antara jawapan yang boleh anda jawab apabila soalan ini ditanya. Okey, kita teruskan lagi, teruskan lagi, teruskan lagi. Setakat dia ada masalah ke? Tak ada masalah kan? Okey, now. Ini juga soalan nombor 6 ni juga adalah soalan kebat. Cikgu, sahaja, Cikgu Hadis letakkan kat sini supaya anda boleh uh, peka lah dengan sikit. Dengan-dengan. Uh, Alright. Bagaimanakah? Bagaimanakah dia nak apa ni? Dia nak cah, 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 cah. Cara bagaimanakah kepimpinan berwibawa seseorang pemimpin berjaya menjadikan kerajaannya sebuah kerajaan yang cemerlang? Sebab awak dah faham dah, pemimpin yang berwibawa cemerlang akan membawa kepada negara yang cemerlang. Kalau pemimpin yang uh, dot dot, okay, so negara tu akan jatuh, akan rakyatnya hidup susah dan sebagainya. Okay, kepimpinan contoh kepimpinan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey, Cikgu Adi beri contoh kat sini. Yang berjaya menyatu padukan rakyat Madinah yang pelbagai kaum dengan uh, piagam Madinah. Okey, sebagai panduan hidup rakyat berbilang kaum. Right. Kemudian Tunku Abdul Rahman juga berjaya memerdekakan tanah Melayu tanpa pertuhan darah dan berjaya membentuk Malaysia semuanya berasaskan permuafakatan antara semua kaum yang ada dekat tanah Melayu ni. Alright, kemudian Tun Mahathir, ini pemimpin era moden, ya, pemimpin era moden yang uh, berjaya melahirkan uh, Putrajaya, uh, ada karisma dia tersendiri menjadikan Malaysia terkenal di seluruh dunia kalau awak pergi mana-mana pun, Malaysia. Oh, Mahathir. Ah, itu macam tu. Ya, menyebabkan negara kita bangga menjadi Uh, Raya Malaysia atau uh, kepimpinan macam ni lah yang kita nak, ya. Yeah? Okay, Nah kita pergi pada tajuk yang kedua, guys. Kita pergi tajuk yang kedua. Ciri-ciri um, negara bangsa KMM. Alright. Ciri-ciri negara ke bangsa KMM. Ayah, eh, kalau soalan macam ni adalah soalan yang boleh keluar dalam uh, struktur, ya. Yeah? Jatakan ciri-ciri negara bangsa kesultanan meluahke. So ada berapa tu? Ada enam. So awak jatakanlah nyatakan tu tak payah cerita awak cerita je ya ciri-ciri negara bangsa KMM ialah kerajaan dan juga rakyat ha, macam tu je tak payah nak explain sebab dia suruh nyatakan saja okey sekarang faham ya siapa yang tak faham nanti uh, dalam uh, sesi pertanyaan nanti um, boleh tanya cikgu Adis ya okey now kemudian kita pergi pada soalan nombor 8 ni okey soalan nombor 8 ini adalah soalan dalam bentuk esay. Terangkan. Kalau selalunya terangkan ni, um, selalu dia bagi 8 markah maksimum. Okey. 8 markah ataupun 6 markah. Okey, maksimum. So, dia nak terangkan. So, awak kena explain lah dengan lebih detail. Itu ha, maksudnya. Okey, yang pertama ciri yang pertama ialah kerajaan ha, awak fokuslah raja pembesar empat lipatan sultan ha, macam tu okey kat sini ni kalau awak beri tu dah dapat tiga markah dah kat sini ni eh? right kemudian rakyat pula ha, bermaksud bukan semua awak kena bagi tapi yang mana awak ingat contohnya kerajaan awak ingat raja je Awak tak ingat pembesar lipatan, awak tak ingat sultan. Awak bagilah raja je muncul disebabkan oleh adanya raja iaitu pemerintah tertinggi dan dibantu oleh pembesar. Tu je. Awak dah dapat markah dekat situ. Okey. Selain itu uh, ataupun ciri seterusnya ialah terdiri daripada rakyat. Okey. Rakyat yang taat setia. Uh, awak ceritakanlah macam mana rakyat yang taat setia. Okey. Macam tu. Jelas ya? Orang ini untuk esay. Okey, kita pergi pada yang seterusnya. Okey, diperintah. Okey, siapa yang diperintah? Golongan diperintah jadi daripada rakyat yang merampingi golongan merdeka dan juga hamba. Uh, awak dah tahu dah golongan merdeka ni golongan biasa lah, rakyat biasa. Kalau hamba ni, hamba ada dua kan awak belajar dengan cikgu ya. Eh? Hamba ni hamba biasa uh, dan juga hamba berhutang. Ya, yeah? uh, hamba berhutang. Hamba biasa ni dia hamba yang aa... Um, Uh, yang bekerja dekat istana tu, kalau hamba hutang tu maksudnya dia akan menjadi hamba kepada uh, kepada mereka uh, mereka yang dia berhutang lah kalau dia tak mampu bayar dia kena jadi hamba, jadi hamba jadi uh, petani ikutlah apa yang disuruh oleh tuan dia, ha, macam tu se sehingga selesai hutang dia ha, tu maksudnya hamba berhutang alright, sejahtera Ha, untuk rakyat yang sejahtera ya Kemudian ada bujungnya timbal balik Timbal balik maksudnya hubungan dua Hala antara rakyat dengan pemerintah tadi Okey yang ketiga ialah Ciri kedaulatan Ada lambang Lambang kuasa Okey kemudian diakui ha, Cikgu Adis dah keluarkan dah ni Kemudian contohnya diiktiraf oleh dinasti Ming China pada zaman dahulu Melaka membuat hubungan dengan dinasti Ming. Kenapa? Dinasti Ming kerajaan China adalah kerajaan yang sangat kuat yang ditakuti oleh uh, semua kuasa di dunia pada waktu itu ya. Kemudian uh, oleh kerana Melaka ni dia nak menjaga kedaulatan dia buat hubungan uh, hubungan uh, dengan kerajaan China. So nanti mana-mana kuasa yang nak menyerang Melaka ni, China akan pertahankan Melaka. Atau maksudnya kerajaan Melaka tu boleh akak menjadi sebuah kerajaan yang berdaulat. Okey, right. Kemudian wilayah pengaruh. Okey, wilayah pengaruh. Wilayah pengaruh tu maksudnya kalau sekarang ni kita gelar sebagai sempadan lah. Okey sempadan, sempadan negeri, sempadan negara. Ah ha, maksudnya uh, penduduk yang mengakui seorang, -seorang sultan atau raja tu. Contohnya uh, raja Kelantan, Sultan Kelantan, uh, Sultan Kelantan. Okey, mana wilayah pengaruh uh, Sultan Kelantan? Of course lah sempadan uh, negeri, kerajaan uh, negeri Kelantan tu. Okey, kalau dah sampai ke Johor, rakyat Johor tak akan taat setia kepada Sultan Kelantan sebab dia dah raja lain dah sultan lain atau ha, maksudnya wilayah pengaruh dia mesti diakui oleh rakyat dan kemudian uh, kewibawaan uh, kerajaan itu sendiri ataupun pemerintah dalam uh, sesebuah kerajaan tu okey mestilah berwibawa okey jelas ya sekarang right kemudian nota ni cikgu Aris buat senang ayat dia supaya awak mudah ingat okey now kemudian pergi pada yang keempat yang kelima ciri yang kelima undang-undang undang undang ada dua undang-undang dekat Melaka ha, yang cikgu Adik dah jelaskan tadi iaitu hukum kanun Melaka dengan undang-undang laut Melaka ha yang dia dua-dua ha, ni apa pentingnya undang-undang ha, nanti kita yang tu cikgu ceritakan okey itulah yang menjadikan KMM itu unggul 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 tu maksudnya perfect sempurna istimewa sempurna atau ha, maksudnya unggul okey kemudian ciri yang keenam ialah lambang kebesaran lambang kebesaran juga menjadi satu ciri yang sangat penting bagi sesebuah kerajaan ya sebab ia mencerminkan kedudukan kedaulatan seseorang raja tu Okay, dia ada identiti ataupun keistimewaan. Okay, now uh, yang kedua uh, ada ada adat istiadat. Okay, ada adat istiadat. Even sekarang pun awak tahu kan di istana ada istiadat. Uh, contohnya um, kalau nak berkahwin macam mana, pertabalan diraja macam mana. Itu ada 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 dia lah. Kemudian penggunaan warna. Pada zaman dulu warna kuning. Rakyat tak boleh guna warna kuning dulu. Kemudian ada nobat lah ini jenis-jenis alat uh, muzik ataupun alat bunyi-bunyian lah ya yeah. nobat regalia cok moho ni ada macam cok lah okay uh, untuk menunjukkan kedaulatan right kemudian digunakan cok moho ni digunakan untuk mengesahkan arahan dari Sultan maksudnya mana-mana arahan yang tidak ada cok moho tu itu uh, palsu. Itu ha, maksudnya, mesti ada cop mohon dari sultan, barulah itu dinamakan sebagai, sebagai arahan rasmi dari sultan. Kalau tak ada cop ni, dikira palsu. Okey, apa kebat yang boleh ditanya? Ha, Cikgu Adis tanya, apakah rasa kebersamaan? Okey, apa maksud kebersamaan? kebersamaan ni guys? Kebersamaan tu maksudnya ialah antara Uh, semua bangsa semua kaum yang ada dekat Malaysia ni India ke Cina ke uh, etnik ke uh, apa ke siapa ke so untuk hidup dekat Malaysia ni kita tak boleh hidup sebagai kaum kita mesti hidup dalam satu bangsa tu maksudnya bangsa Malaysia bangsa Malaysia ni terdiri daripada semua kaum ha okay. so Kebersamaan tu ialah hak kita bersama. Contohnya nak mengundi semua kena pergi mengundi. Nak gunakan kemudahan uh, kemudahan uh, infrastruktur yang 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 diberikan semua orang boleh guna itu maksudnya kebersamaan. Okey dari segi pendidikan okay bagaimana pendidikan itu menunjukkan kebersamaan kita okay kekitaan uh, hak kita semua. Itu maksudnya, okay? mengikuti pendidikan yang sama, mengukuhkan perpaduan antara kaum. Alright. Kemudian ada kebudayaan kebangsaan. Uh, kalau awak belajar kebudayaan kebangsaan yang Cikgu Aris buat contoh pada minggu lepas, okay? ada berapa ciri? Tiga ciri itu. Kebudayaan kebangsaan itu mestilah kebudayaan daripada uh, kebudayaan asli. ya eh uh, di rantau itu contohnya kalau di di, di tanah Melayu ni yang itulah uh, kebudayaan asli yang original. Okey, kemudian uh, kebudayaan lain juga boleh diterima dan juga mesti ada ber, -ber uh, ada unsur Islam. itu uh, maksudnya. Okey. Kemudian ada rukun negara, prinsip rukun negara. Kita semua amalkan prinsip negara. Kenapa prinsip negara ni sebagai panduan untuk melahirkan semangat Uh, rakyat Malaysia yang bersemangat cintakan negara Itu maksudnya. Kemudian uh, Islam. okay? Islam iktiraf Islam sebagai agama rasmi tapi ha uh, dalam masa itu juga kita hormati kebebasan beragama. Uh, tiada tiada paksaan untuk beragama Islam ya. Yeah? Kita hormati orang bukan Islam hormat yang Islam, Islam hormat yang bukan Islam. That's why kita sebagai agama yang berlainan, kita kena belajar, kita kena faham Menghormati, ya, agama lain, right? Okay, then yang terakhir sekali, yang paling penting ialah kita mesti bangga menjadi rakyat Malaysia. Siapa tak bangga? Okay, ha, siapa tak bangga itu sendiri punya pasal lah. Okay, nah, yang ni adalah uh, soalan nombor sepuluh ni juga boleh ditanya dalam soalan struktur hanya tekan hierarki sosial hierarki sosial tu hierarki tu maksudnya susun lapis ya susun lapis hierarki tu susun lapis ya sosial Kesultanan tanah Melaka ada dua golongan di golongan pemerintah aa, iaitu sultan yang paling besar tadi cikgu hadis dah berikan tadi dan golongan pemerintah diperintah yang ada golongan merdeka dan hamba ya yeah? right kemudian nombor 11 Uh, tu pun cikgu Adi dah ceritakan tadi, tak naungan ini semua okay, boleh keluar dalam uh, struktur sebenarnya. Okay, now kita teruskan dengan yang seterusnya. Right, perkahwinan. Anak-anak uh, um, sultan zaman dulu kena kahwin paksa semua. Uh, kalau tak bercinta kena kahwin paksa. Sebab ayah dia akan, uh, Sultan tu akan jodohkan anak dia dengan puteri-puteri uh, dari luar ataupun ah uh, macam itulah untuk mengukuhkan hubungan. Kemudian yang ke, yang seterusnya ialah pengaruh. Okey. Pengaruh itu wilayah pengaruh yang luas membuktikan kewibawaan. Maksudnya kalau uh, kerajaan tu luas dia punya empire dia, wilayah dia maka ke uh, kerajaan itu sangat baguslah. Okey, itu maksudnya. Okey. Ini soalan 12 ni, soalan yang cikgu Adis reka kita um, mencari ya, Susah juga nak cari jawapan dia ni Sejauh manakah soalan ini sangat mencabar ni ya Sejauh manakah aa, ya, Ataupun sejauh mana rakyat Malaysia Menghormati lambang-lambang negara Okey awak dah tahu kan lambang-lambang negara tu apa Contohnya apa lambang negara tu Ya Lambang negara tu apa? Ha, jalur gemilang, lagu negaraku, ha, semua benda tu lah benda-benda yang menjadi identiti negara kita. Okay, so sejauh mana rakyat negara kita ni hormat? Sebab ada di antara rakyat negara kita ni sebelum COVID ni, dia bakar bendera lah, dia pijak bendera lah, kemudian menyanyi lagu lagu negaraku dekat sekolah pun sambil garu-garu kurap, ya, ha, ha, bercakap, ya. Itu uh, tu tak hormat. So sejauh mana rakyat kita ni uh, menghormati. Okey, yang pertama, uh, lindung. Lindung tu melindungi ya. Uh, semua lambang negara, identiti negara dilindungi oleh perlembagaan dan undang-undang. Korang, kalau kau orang bakar bendera bukan senang-senang. Eh nanti polis tangkap. Eh tak apa, kita saja-saja gura-gura saja ah uh, uh, bakar bendera. Mak engkau. Kalau bakar kau tu lagi bagus. Ha, kalau cikgu nak cikgu Adis mengajar kat kelas macam tu Right? Okay. Now. Um, eh jangan saman cikgu Adis pula ya. Right? Okay. Itu contoh. Okay. Right. Ada juga di antara kita yang menghina lambang-lambang negara. Contohnya individu yang menghina lagu negaraku dengan mengubah lagu kebangsaan. Ya. Yeah? Uh, ya. Yeah, itu yeah. uh, tak boleh lah. Okay. Kemudian tak fasih bertutur dalam bahasa Melayu. Tak fasih tak apa. Jangan tak tahu langsung. Okay. Dan yang seterusnya contoh penghinaan menghina institusi yang di Pertuan Agong. Right, ah ha, ni tak bolehlah sebab kenapa agung tu ada dalam negara kita sebab negara kita mengamalkan prinsip apa ha, negara berparlimen kan? So pemerintahan apa demokrasi berparlimen raja berpermagaan so kena ada lah kalau tak ada tak wujudlah macam tu. So negara kita akan jadi apa kalau tak ada raja? Akan jadi republik macam Singapura. Right? Okay. Kemudian tidak hormat. Okay. Dalam menghina tak hormat pula ya. Mengkritik secara kurang berhemah. Okay. Ini Cikgu Adis rasa tahun ini akan keluar satu soalan yang jenis macam ni. Alright. Uh, tentang kebebasan bersuara. Sebab sekarang ni dalam masa 2 tahun ni semua orang bercakap tentang kebebasan bersuara hak bersuara. Ha, suara dia je yang nak dengar. Suara orang tak nak dengar. Okay? Orang lain dia tak dengar. Okay suara dia. Kebebasan bersuara pun ada dia penjara dia, ada uh, perlembagaan yang peruntukkan kebebasan bersuara tapi ada lah secara berhemah Okey, kalau nak kritik pun uh, secara berhemah mesti ada cara dia, cara dia macam mana. Okey, uh, kena tahu tentang tu. Okey. Kemudian wajib dihormati lambang-lambang tu, rendah jati diri. Uh, Insiden yang melibatkan penghinaan tu menunjukkan bahawa uh, individu tu tak bagus, hati busuk, hati hitam tu maksudnya right? dia je yang betul. Uh, kemudian, fikirkanlah apa, sumbang ni bukan sumbang mambang ya, sumbangan. Okey, sumbangan sumbangan amal. Apa yang anda boleh sumbangkan sebagai rakyat Malaysia kepada negara? Tanya macam tu. Okey. Okey, kita dah habis yang tu. Kita pergi pada tajuk yang terakhir. Eh, ada lagi. Undang-undang uh, pula. Undang-undang 1.3 ya. Undang-undang, kita pergi undang-undang. Undang-undang ni boleh ditanya dalam bentuk esay dan juga struktur ya. Berikan maksud. Ah, uh, Maksud ni simple je lah maksud okey uh, selalunya soalan maksud ni dia akan keluar dalam struktur. Okey jarang dia tanya dalam soalan esei. Okey. Right. Soalan struktur, soalan esei pun boleh dia tanya soalan ni akan dapat empat markah. Okey tapi selalunya dia tanya tentang uh, ni selalunya uh, dalam bentuk uh, struktur. Untuk soalan struktur Dua markah. Okey. Uh, sistem pembesar sistem pentadbiran apa dia. Okey kemudian Um, kawasan pegangan apa dia apa sistem empat pelipatan apa dia kawasan pegangan apa dia ha, ni dia punya ni ya maksud maksud dia okey ah ha, yang ni kemudian yang ni pun saya dia cikgu Andi lah cikgu tu, uh, letakkan ceritakan kat sini uh, kalau nak tinggal tu sayang ni eh, nanti awak tak faham pula tajuk ceritakan tentang sistem pentadbiran KMM uh, tersusun dia beri kuasa Aa, tengok sendiri, ya, macam mana tersusun dia, apa, aa, kepada siapa sultan memberi kuasa itu. Eh, yang ingat sekali, kawasan pegangan. Aa, dalam objektif selalu tanya, siap, apakah aa, kawasan pegangan tu? ya. Kawasan pegangan adalah satu kawasan yang dianugerahkan oleh sultan kepada pembesar berempat. Okay, kerana mereka telah berjasa. So, aa, kawasan pegangan ini diperintah aa, oleh aa, pembesar berempat itulah ya yeah. kalau bendahara mana kawasan dia so dia boleh mengutip cukai dan sebagainya atas uh, atas kebenaran sultan okey itu dia okey apakah peranan sultan okey peranan sultan dekat sini apa ke benda orang right. sebagai ketua yang dibantu oleh pembesar berempat ingat apa dia tu pembesar berempat okey ini pelaksanaan pemerintahan sistematik menjadikan pentadbiran KMM sebuah kerajaan unggul. Siapakah pembesar yang terlibat? Okey, siapa Dan satu lagi soalan yang cikgu Adi tanya Ialah peranan Okey, apa peranan mereka Okey, bendahara Apa tugas bendahara Haa, cikgu Adi dah tunjukkan situ dah Pembesar di istana lah selalunya Apa peranan dia Okey, right Kemudian yang kedua ialah Penghulu bendahari Apa tugas penghulu bendahari ni uh, Macam menteri kewangan lah Kalau sekarang ni Okey, Penghulu Bendahari itu macam uh, kewangan, Menteri Kewangan. <coughs> Kalau Temenggong tu dia macam polis, ya, uh, polis menjaga keamanan uh, bandar, okey, menjaga keamanan darat, ya. Kalau Laksmana tu lautlah, tentera laut. Okey, di samping tu ada juga pembesar lain yang membantu uh, pembesar perempat tu. Okay, macam contohnya Syabanda di pelabuhan kan, ada bentara, orang kaya, hulu balang tu tentera dan juga penghulu-penghulu. Penghulu ni ialah ketua uh, jajahan uh, di daerah ataupun kampung lah. Itu uh, maksudnya. Okay. Now. Nah. Okay. Soalan ini. Soalan ini. Sistem pentadbiran KMM mempunyai dua peringkat. Okay. Dua peringkat. Awak uh, kena ingat ni eh. Cikgu dah beritahu tadi. Ada pentadbiran pusat ada peringkat jajahan. Okey, so jelaskan peringkat-peringkat tersebut. Okey, awak jelaskan. Okey, bagaimana nak jawab? Ini cikgu ada bagi contoh. Ah, ha, ni dia supaya awak mudah faham. Kat bawah ni ada nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Okey, uh, macam mana? So ambil sedikit dari soalan, peringkat pentadbiran KMM terbagi dua iaitu peringkat pusat dan peringkat jajahan dah dapat markah dah kat sini. Okey, peringkat pusat uh, dilaksanakan oleh pembesar berempat, bla bla bla. Okey, sultan dengan pembesar bekerjasama mentadbir bagi kejayaan sultan Al kerajaan. Dan dapat markah kat situ, tiga empat markah dah dalam satu perenggan. Uh, minggu lepas Cikgu Adi dah bagi tahu dah, uh, bila jawab tu satu cerita, satu perenggan. Okey, Cikgu Adi menggunakan perkataan mana kala kat sini. Okey untuk membezakan peringkat pusat dengan jajahan. Manakala di peringkat jajahan pula, pembesar ditugaskan untuk menguruskan pentadbiran daerah dan kampung bla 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 bla. Ha, macam itulah. Baca sendiri. Ini eh, nota Cik Gadi dah pagi, gitu. Cantik dah tu. Okey malah baca lagi tak tahulah korang. Okey ini tentang sistem kewangan. Okey bagaimana dari mana uh, kerajaan KMA Sultan Melaka, Melayu Melaka ni dapat dapat dia punya pendapatan. Okey, sumber pendapatan dia dari mana dan apakah yang dibelanjakan. Okey, ini zaman dulu ya. Okey, kemudian ke, um, um, bagaimana keselamatan itu sangat penting kepada Kesultanan Melayu Maka ke zaman dulu sebab dia kan ramai pelancong, eh pelancong pula, pedagang yang datang ke Pelabuhan Melaka kan. Okay, darat macam mana, laut macam mana, apa tugas temenggong, temenggong ni dia uh, memastikan keselamatan Kota Melaka, laksamana pula laut kan terutamanya di laut, uh, selat, uh, la, di selat Laut Melaka, Selat Melaka ya, uh, memastikan uh, aman lah. Okay. Now, sejauh manakah ni soalan ni, soalan yang boleh membunuh kalau awak tak, tak faham nak jawab ya, awak kena bawa, timbal balik hubungan tu lah. Okey. Uh, kita teruskan lagi ya. Uh, hukum kanun Melaka apa semua tu awak, awak bacalah sendiri ya. Ada soalan tak? Ah, uh, uh, Sekarang kita dah tiba masa dari 15 minit. Uh, 15 minit ni ialah masa untuk anda uh, bertanya soalan dalam telegram. Tapi sebelum tu, uh, sebelum Cikgu Adis uh, tutup yang ni, awak boleh tanya dekat uh, dekat dekat apa? dekat YouTube. Alright. Okay. Dekat YouTube. Uh, okay. Boleh tanya juga kat sini. Uh, baguslah Danish Irshad Uh, cikgu soalan jelaskan Essay je ke? Apa tu? Kristina. Cikgu soalan jelaskan essay je ke? Ya yeah, betul. Kalau jelaskan dalam bentuk esei sahaja. Kalau dalam bentuk struktur, ada juga dalam bentuk struktur, ya. Uh, yang empat markah. Okay, struktur pun ada. Sorry, just look struktur pun ada. Uh, kata tugas jelaskan. Okay, tak ada jawapan. Eh, tak ada jawapan. Tak ada soalan. Okay, tak nota. Yang cikgu Badis bagi kat, kat Minggu ni. Kalau tak okay, Minggu depan cikgu Adis tak nak buat dah nota ni. Boleh, joystick. Tak baca buku teks pun tak apa sebab semua ni adalah fakta yang cikgu Adis ambil dalam buku teks Tak tinggal langsung Okay Okay Alex Tan tanya uh, Alex Tan tanya soalan sejauh manakah Kalau soalan sejauh manakah ni awak kena tahu dalam dua benda Contoh macam ni uh, Sejauh manakah hubungan antara Sultan Melaka dengan pembesar membantu kejayaan. So awak kena tahu uh, apa peranan sultan, apa peranan pembesar, kemudian bagaimana uh, peranan mereka ini boleh membawa kepada kejayaan uh, kesultanan Melayu Melaka. Ha, uh, kena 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 jawab macam tu kalau perkataan sejauh manakah. Sejauh manakah ni selalunya uh, uh, dia punya formula, fakta, huraian, contoh, inferen. Ha, uh, awak bagi inferen lah. Okey right? Okay. Ah, uh, ramai yang uh, setuju tu, ya? Yeah? Okay, ramai yang setuju nak nota Cikgu Hadis tu. Ah, uh, bagus, ya? Yeah? Uh, kat luar ni Cikgu Hadis uh, uh jual ni. Eh? Uh? Ah, uh, okay. Now, kita pergi pada tajuk yang keempat tu. Hubungan, okay, yang ni. Uh, ini tajuk yang terakhirlah. 1.4 ni awak tengok hubungan uh, Peranan antara Pemerintah dengan rakyat yang Membawa kepada kecemerlangan Kerajaan uh, KMM Pada waktu tu Okay so Ada soalan Kita boleh pergi ke telegram Okay Okay sebelum tu uh, Mohon isi Google form ya untuk kehadiran Di telegram Alright, isi. Right. So ada lagi nak tanya? Alright, baik bagus. Okay. Ah, ha, maksudnya betul hari ini. Ini adalah antara soalan-soalan yang boleh ditanya dalam SPM anda. Mungkin dia ubah sedikit lah, tapi fakta tu inilah dia. Ah, ha, okay. Mungkin. Ah uh, okay. Mungkin awak fahamkan yang hitam kat sebelah kiri tu je. Okay. Awak fahamkan yang itu, apa cerita dia, okey je right